fallen into an accident. The right side is okay. Yes, everything else is gone. This is now leaking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you YouTube, subscribers, viewers and supporters of PokCik punya channel ni. I think you know this building by now after I showed you some videos, but it's not about PokCik bukan nak review sports complex tu, tapi PokCik nak tunjuk a little bit of a review motor kesayangan ni. As you know, motor PokCik ni ada musibah tahun lepas. Lama duduk dalam workshop, sangat-sangat kerinduan. So after the repair, this is what you get. This is the bike now. PokCik rasa ada sikit-sikit perkara yang PokCik nak beritahu tentang motor kesayangan ni, tentang repair yang dia buat semasa kita claim insurance. Ada klip dalam video ni tunjuk macam mana keadaan itu berlaku. PokCik doakan all riders yang tonton video PokCik ni, termasuk anak PokCik, keluarga PokCik and all of you, dipelihara daripada musibah yang menimpa hari itu. Namun itu adalah learning curve anak PokCik. So dalam hal ini PokCik tunjukkan balik angle yang PokCik ambil. Fallen into an accident. We have basically the right side is okay. Yes, everything else is gone. The fork, okay, and this is now leaking. PokCik ambil ketika itu. So apa PokCik buat? First thing, lepas saja keluar workshop tu, PokCik tukar ni. Hari tu dia pakai frame slider tau, tapi frame slider tu bengkok, PokCik pecah. Okay, so bila pecah tu dah lepas 4 bulan keluar shop, repair. Actually benda ni semua pecah, you tengok, tapi digantikan bukan dengan barang baru tapi second hand. So ini PokCik tambah duit sendiri ya. So bukan claim. Dan juga lepas tu PokCik ada guna satu jenis side mirror ni macam cafe racer look sikit lah, tapi tak berapa besar, tapi boleh lah gunakan. Side mirror, tapi tak berkenan, dia pergi ke sebelah bawah, dan bila nak naik atas macam ni dia sangkut dan tak berapa tinggi sebab tangan kacau lah. PokCik sebenarnya tak suka side mirror dekat sini sebab kacau tangan dia nak bergerak kan. Ini tangan kan, especially dekat throttle ni, bila you corner, tangan you nak pegang throttle macam ni dah tak dapat tau. So dia ganggu. So PokCik terpaksa macam ni, atau PokCik pegang throttle macam ni. Pasal bila you corner kanan, sedap pegang throttle macam ni sebenarnya. Okay, halus saja kalau boleh. Tapi what to do? PokCik pakai that sort of thing. Dan lepas accident tu, PokCik tukar short handlebar. Ya? Tengok handlebar PokCik ni pendek. Okay, dan PokCik pasang damper. Tapi damper ni ialah adjustable, tapi ni cluster marhaim ya. Tak adalah mahal, bolehlah pakai. Tapi masalahnya bila pasang damper yang ni, PokCik tak nampak meter, nampak?
pakcik tak nampak langsung dia punya meter minyak bawah tu, bila kita kita on, see, tak nampak kan. So ini masalah dia. Pakcik kena bongkok macam ni, baru tengok dan baru nampak meter tu. So boleh lah. And yang bagusnya pakcik punya handle ni tak rosak. Yang ni pecah, so pakcik pakai yang lain. This one is okay, cuma nampak kesan dia tu, ada sikit kesan. All this, kalau tak tukar pun benda ni dia claim tau, dia claim dengan insurance tapi tak tukar. Ini pun dia pakai yang murah punya, pakcik tukar yang baik sikit. Tapi bagusnya pakcik punya absorber. Pakcik punya absorber ni yang lama punya dia patah dekat sini. Dekat sini dia bengkok dua-dua side tu, di sini bengkok. So insurance cover absorber, dia claim dengan insurance absorber baru. Tapi sebenarnya dia beritahu pakcik, absorber ini dia beli second hand. Sorry lah, ini kotor sikit. Absorber ni second hand, tetapi hikmahnya absorber ni berfungsi lebih baik daripada absorber yang sebelum itu, walaupun dia second hand. Nampak? Dia claim insurance pakcik rasa lebih kurang 7,000 jugalah. Tetapi kos dia buat tu dia claim macam-macam. Cacing pun nak ikut kita. So benda ni dia cat balik, the refurbish cat balik. So to be honest lah, ini workshop semua dia meniaga. Pakcik tak salahkan dia, tetapi too much lah, So pakcik keluar motor tu dapat absorber baru saja. Absorber baru yang second hand. Nothing to brag, nothing to be proud of. Pakcik kena tukar handle, tukar side mirror semua. Tangki pun dia claim baru, tapi pakcik kenal tangki lama pakcik. Dia claim insurans tangki baru, But never mind, as long as tangki tu pakcik boleh pakai. So absorber ni pakcik tukar. This is a QYB. Boleh lah. Much better than the old absorber tu. Bagus juga. So puas hati. Yang lain-lain tak ada masalah motor pakcik ni. So biasalah, what happened, pakcik pasang gadget-gadget ni sebab pakcik nak ambil gambar atas motor, testing kamera Malheim pakcik ni, Akoso V50X ni, quite good. Pakcik tak complain. So pakcik try lah. The rest of the bike, engine okay, alhamdulillah. Casing second hand, dan juga exhaust original. Hari tu pakcik dah tukar exhaust sedap, Austin Racing. Tapi kawan-kawan kita buat bising sangat kan, so pakcik tukar balik lah. So yang lain semua parts dia semua okay. So tak ada, it's good, tak ada masalah. Nampak gayanya pakcik dengan tayar Bridgestone Badlands S22 ni dah serasi dah. Walaupun dah tayar ni tidaklah sebenar-benarnya rasa grippy kan, rasa macam getah atau melekat dekat jalan. Dia tidak macam tu, tetapi dia memberi confidence level. Sebab apabila kita point dalam corner, nak masuk corner entry tu, kita point mana-mana line yang kita nak masuk, dia just follow, dia follow kita punya lean angle tu. Ini baik, Badlands. Tapi begitulah, bila datang gripping dia wear out cepat. Itu kita kena faham lah. It's not a hard tire, it's a soft compound. Tepi tu, di antara tepi dengan tengah tu medium, tengah tu silica. Okay, yang itu hard compound. Itu tahan lama sikit, tapi bolehlah. The gripping is good. Itu yang pakcik puji. Dan lepas keluar workshop tu, pakcik kena buatlah repair sendiri yang lampu signal tadi tu. Kalau perhatikan, itu MT-09 punya.
Pakcik pasang kat situ sesuai. Original Kawasaki ni yang belakang ni tak berapa kena. So pakcik modify. MT-09, it suits well. Tak adalah cantik mana, tapi dia tidak ganggu beg belakang tu. Dan juga pakcik order melalui Shopee. Pakcik ni dah boleh tahan dengan Shopee dah ni. Ini tiny tail belakang yang dikemas sebab dia tidak ada melentik ke atas sangat. Dia position dia bagus dan alhamdulillah so far fits well. So inilah sikit modification yang dah dia buat selepas dia keluar workshop hari tu. And tayar pakcik ni pun makin lama makin degrade dah. Okay guys, itulah sedikit sebanyak modification atau penambahbaikan yang pakcik dah buat pada motosikal ini, er6N tahun 2013. Selepas crash tu, inilah penambahbaikan. So I hope you enjoyed the video. Thank you subscribers, viewers and supporters of this channel. InsyaAllah we meet in the next video. Kita jumpa lagi ya. So take care everyone. Safe ride. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.